tercinta nelpon nah. Mengaun nih gue. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam one tercinta. Ba, bang anak onen datang ini. Alhamdulillah lai sehat nih. One ba kabale sehat. Alhamdulillah sehat. Tak ke pulang anak onen rayu Indo. Bahala ka pulang akale ko niya. Ko corona la marajalela lo pemerintah manjuran tak boleh mudik doni. Onen taragak bana cibuyong gini nyoha. Tak taragak lo buyong jone. Jo sambal ada tanah onen. Jo kali ujar yang onen. Pulang bana. Onde ne. Taraga bana buyon jone nyo. Taraga bana I love you buyon jone lah. Kalau jo sambal ne polai. Jo kalio jari yang one itu banyak na bumbu cinta di sini nih. Taraga bana buyong ko ne. Tiba ala keadaan ko ne Oh iya, Pak, aku tambah kalian anak onen gini kok. Ala kalian buru indri lah. Ya itu bale ne para saya ni duit sikon ya. Mangale di tepi-tepi jalan awak kaki limo mangale dia ne ko ba cara itu yot mo de iko la kuli dia ne Ya kalau Pak itu biarlah nak pulang lah. Daripada tertular lo kalian ikut adik-adik yang baik. Jamo de itu bana ne na one ko ne. Ba caro itu ne. Anak-anak itu kalau bantu itu biarlah nak pulang nak. Karena lo adik-adik kau lah. Tak usah pulang lah. Assalamualaikum. Lanyo matian no de one ko. Dia pulang juga dia malam-malam jauh hari ko mah. Paragat yang sama one ko. Boleh manci kali yo jari yang. Pulang nilai. Ada orang gua yang naik travel lo gua. Travel. Lalu dah. Ndak lalu ada. Di mana Petrapel sekolah? Atuhnya dah. Oh, sebelah. Ya. Ya dah ke sini dah. Ya dah. Yuk. Travel. Travel dah? Oh, mau travel dah. Iya, travel dah. Oh, mau pulang kampung kemana? Ke Bukit Tinggi. Bukit Tinggi. Oke lah, kita bawa nanti ke Kerinci. Jauh. Kita keliling dulu, aman. Jadi Kalau fasilitas travel udah, mah AC lengkap, sabuk pengaman oke, WC ada free wifi. Wifi itu dah. Wifi ada lah. Pembeli coret bisa dah. Langsung naik. Oke, aman. Ada lepas boleh coret lancar. Nah, dia dah. Pokoknya sopir batak stokar. Enggak, adik penumpang kalian. Dah. Ya dah. Muek leh. Barang awak pada. Bawa lah kecen dan pembantuan kok. Bawa masuk surang. Dah. Nak buka pintu dah. Oh, cara tu. Turun ikut nyuat travel ya. Ayo ingat mana. Di situ. Siku ah. Oi di siku travel ya. Ele tu berang tu mau berang aku. Ikut aja gue main lele. Naik. Capek lah. Nak pulang. Pulang. Sang sebut pengaman dah Ipe. Tunggu pengaman dah. Yo tali tu sang sebut pengaman. Dah pesan sebut pengaman kau. Lah dah. Wah, lo caru pajak aku masuk sebut pengaman gua. Kamu dah ikut dah. Mati je leleng. Jadan ni leleng. Malam hari. Wah, nak mati yo. Beli baju rayu alah. Pulang kampung payah lo kini corona. Mudik dilarang, pulang kampung le bisa. Urang piang lo karayu le ku amak agak lo di rumah. Nak boleh pulang kampung aja pemerintah. Boleh, mudik ndak boleh nak. Semua sore nyo. Dia ndak pulang le. Ngaji lah di rumah le. Berhenti lu. Mas Ustaz gua. Ambil aja jalan Ustaz. Kau apa kau pulang kampung kau? Yo, Ustaz. Iya, awak nambang. Ndak boleh mudik ke pemerintah, mudik juga. Kau pulang Ustaz nak. Ikut preman lah jadi tukang travel lo gini. Orang kerayu. Namanya Dedul Travel. Orang kerayu. Kau bah aku kau. Kau kabek bah kau. Sabuk pengaman. Aduh lu sebut pengaman jo tadi dekat kabek aja kan. Inyo nak bodoh, inyo ngambil surang mata udah. Pasti ke beko bah jale pajal lah sebulan de puaso. Inyo piti saya perlu ya. Lo ada pes mana yatim tangga. Lepe. Lu Ustaz. Lah meninggal mah.
Bunuh lalu. Bunuh lu. Kalau saja mundur le. Tu bang pulang kampungnya kok. Ayo awak nambang. Wajar awak. Tak bilang kok. Teragak juga eh. Yo. Enggak ada nak kabu pulang lanjut larang memang tanah baik waduh para ulama lah sepakat lo kan. Aman. Kalau jauh awak Kau kamu tambangan kau. Nyo ke bukit awak belok kerinci Kamu sana. mana dan beko sial lah pek dak beko lah. Jangan nak kecil ustaz sial nak pek beko lai. Kamu kabu pulang kampung doh. Dah kalau jauh awak biasa travel ku aman. Dah ada alang di jalan tu aman. Eh pandai ikut becak travel balu kok. Ikut ado yang balik dah balik tu. Tak terubah-ubah preman sakit kau doh. Nanti lah tak ada bikin lah. Jalan nambang lu. Aduh dulu lang piti yang berlalu. Ayo bisa mana bisa. Kalau sama orang gila kayak Rin mah, orang dia astronot le udah. Mantel hujan kayak Rin, hujan kayak mantel ya. Tugas wayo ini. Hah? Bukan main kok. Tahu no. Masuk. Kama. Wah, mantam kau bilang apa? Kamu cipui bawa bayu mah. Ikut lu gini petang le baju. Ikut tugas negara demi kesehatan mama. Udah mantan gua, udah nambang. Nah bis, lah jadi dilarang nak boleh mudik doh. Sehat aman. Nak boleh, apalagi ku dua-dua nak boleh doh. Sehat. Baca dah. Sehat serius, udah sehat. Cek dulu. Awak nampak Baru awak. Awak Yo dia baru. Ngi dingin. Ya nge. Saku ngi dingin mungkin. Yo lah, payah ini. Aman kan? Nak bisa, kau nak bisa kau dilarang gini. Kau nak boleh pulang kampung. Mudik kau nak boleh pulang Untuk kampung. sama himbau tu, untuk sama himbau tu. Sana kau. Serius mah, untuk sama himbau tu. Tu ada terangkan kecil tu, untuk sama himbau. Serius mah. Tunggu sekolah aja. Jadi dia aman tu. Sama himbau. Banyak macam. Udahlah kan tagan tadi dah terobos berjalan juga. Ya balai. Ni binti masuk mah. Dia masuk je dah lah masuk bandar awak Itu nanti jadi bah mesti dah sakit. Dia jadi dia pulang dah tu. Ini.